Cucu Eden udah bosa, cucu Eden. Cucu Eden apa udah bosa, cucu Eden apa? Apa? Ini mukul. Apa? Apa namu apa ni? Hah? Banglong lah. Tabang lah. Apa? Ambil ni. Atuk kau pakai ya dia panggil apaan? Ke dah Adam? Mana dia yang papa yang panggil? Wadah ya, Pak. Apa? Apa? Doa ni, cik doa. Bismillahirrahmanirrahim. Cik doa, tanda tangan. Macam mana tanda tangan? Pak. Pak. Pantas. Iya, pergi. Kok pantas? Lauk dah. Jangan isap jari ni, catuk kau pula. Digigit. Eh. Dah, gigiar nak. Ya, dia nak tunggu lagi tu. Ya. Tunggu lagi. Weh, nak kasi dia makan di pojok. Tak masuk ini.
Hari bersama Oyen Nurul Oyen sombong lah ai. Oi, kau sepah ya. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, puluh. Dek. Puk amai-amai. Puk amai-amai. Puk amai-amai. Mana yang cepat, Nen? Onyen. Nen. Punya tangan ni eh. Nampak? Ya ampun. Apa dah jadi? Yen. Jangan buka lagi. Jangan buka lagi. Cegam. Onen. Tengok apa? Oh. Yang ni tewas juga akhirnya tertidur. Okey, itu saja video kita hari ini. Okey, kita jumpa. Jangan kak, kita jumpa lagi. Jangan lupa. Jangan lupa subscribe. Okey, bye bye. Assalamualaikum.